Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-puan? Bertemu lagi kita dalam rancangan Al Kuliah Ingat Jumaat Ingat Al Kuliah pada petang ini secara langsung dari studio Seri Pentas TV3 dan uh, kita akan bicara satu topik yang cukup uh, sinonim dengan cuti sekolah. Ah uh, boleh sebut cuti sekolah adalah benda ni sebut benda ni mesti cuti sekolah biasanya iaitu menikah. Orang menikah, orang berkahwin biasa cuti sekolah. Tapi tajuk kita bukanlah menikah secara umum tapi kita nak spesifik khusus satu nikah yang memang orang orang kata apa sesuai untuk pelajar-pelajar, sesuai untuk siswa dan siswi itu utamanya iaitu nikah gantung. Bukan nikah ketali gantung, nikah gantung. Uh, ataupun dalam bahasa Arab nikah khidbah. Jadi biasanya kita sebut nikah gantulah di Malaysia ini uh, nikah khidbah dalam bahasa Arab di negara Arab nikah khidbah. Apapun bersama saya pada petang ini untuk kupas tajuk ini tak lain tak bukanlah yang bahagia Ustaz Badlishah Aloding. Penolong Pengarah Bahagian Penyelidikan Jabatan Agama Islam Negeri Pahang, Jaib. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. selamat datang studio. Terima kasih kerana mengundang. Dan uh, untuk malam Ustaz, untuk dan perempuan semua, memang bertepatan kita panggil Ustaz sebab dia ni bekas kadi temuluh. Hmm. Uh, yang banyak nikah dan mengawinkan <laughs> pasangan Ustaz ya? ya. Alhamdulillah. Jadi Ustaz, nikah gantung ni apa cerita Ustaz? Dia sebut nikah gantung hmm. ni, uh, apa makna nikah gantung? Hmm. Sebenarnya nikah tu tergantung ke hmm. ataupun lepas nikah tu bergerak gantung diri ke hmm. macam mana silakan Ustaz baik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain amma ba'du terima kasih alfadhi ustaz fauzi para penonton muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian kita sering mendengar tentang istilah nikah gantung Nikah satu perkataan, gantung satu perkataan. Bila digabungkan, dia menjadi suatu makna yang sangat besar. Nikah gantung bukanlah makna lepas dia nikah, dia kena hukum gantung ke apa. Tidak. Tetapi nikah gantung ini kalau dalam bahasa orang-orang dulu-dulu, dia sebut sebagai suspended marriage contract. Iaitu suatu kontrak pernikahan yang tergantung selepas daripada berlaku saja akad nikah. Sebab kita faham orang menikah ni dia mesti dah nikah saja bila dah sah prinsip bernikah dia mesti duduk sekali mesti dia bersatu duduk serumah jadi bagi orang yang selepas akad nikah dia tidak duduk sekali atau dia tidak bersatu maknanya yang isteri lepas nikah dia duduk dengan bapa dia si suami lepas nikah dia duduk di Mesir ke di mana ke sebagai contoh. Jadi bila dia tak duduk bersama, itu dipanggil sebagai nikah gantung. Dalam istilah fiqah disebut sebagai nikah khitbah. <coughs> Bukan khutbah, khutbah yang tengah hari tadi. Khitbah ini maknanya nikah ala bertunang. Sebab itu kalau melihat dalam konteks kita sekarang, nikah khitbah nak fahamkan mudah. Dia selepas dia nikah, dia duduk lain-lain. Tidak duduk serumah dalam tempoh tertentu dan kerana sebab-sebab yang tertentu. Antara yang masyur, orang menikah tak duduk sekali ini, pertama faktor belajar. Itu paling banyak menuntut di kolej. Bahkan setengah universiti kolej, dia ada peraturan pula tak benarkan pelajar dia kahwin duduk dalam kampus menyusahkan. Atau sebab yang kedua, kerana suami itu tak mampu. Ini juga banyak kes, iaitu dia suami tak mampu nak cewakan rumah, tak mampu nak kehidupan normal sebagai seorang suami. Tapi kehendak nafsunya tinggi, lalu ada juga berlaku. Dan ada juga orang yang buat nikah khutbah ini <coughs> kerana dia belum bersedia untuk beri sebarang komitmen. Sebab itu, kesimpulan mudah nikah gantung atau nikah khitbah ialah orang menikah tapi tidak duduk sekali. Hmm, hmm, hmm. Allah. Artinya macam Ustaz sebutilah hmm. ya orang duduk kat oh, apa pelajar-pelajar hmm, kan siswa-siswi ya hmm. duduk di hostel katakanlah hmm. oranglah. Di asrama. Yeah. Maknanya uh, tinggal di asrama di hostel hmm. tapi tidur dengan isteri tu di hotel bajet lah. Nah ya, contoh gitulah. Contohnya begitulah. Ha, senang cerita. Okey Ustaz, uh, <laughs> untuk makluman anda semua tuan-tuan puan boleh hubungi yeah. kami di talian bebas tol 1 800 881 Sekali lagi, hmm. 1-800-881-677. Kami hmm. akan ambil talian anda sebentar nanti. InsyaAllah boleh hubungi kami sekarang. Okey Ustaz, bila kita cerita, hmm. Ustaz sebutkan tadi tentang... Saya rasa memang uh, kalau saya lihat Ustaz, uh, dia punya belanja pun mahal juga sekarang oh, Ustaz. Oh, tinggi, tinggi, uh, tinggi. Sekarang. Saya, memang kalau kita kira tak kurang... 15000 lah tak oh, kira. Oh jangan kurang jangan kurang. Orang kata apa dengan <coughs> barang hantarannya, dengan wang hantarannya, dengan hmm. cincin belian, permata apa lagi, dengan hmm. uh, orang kata belanja kahwin kendurinya, hmm. dengan pakaian tiga, khas tiga set ke? Oh, kameraman lagi. Kameraman lagi. Karoke lagi. Ya. Macam-macam, DJ. Oh, tinggi belanja <laughs> Jadi sekarang. Memang kadang-kadang terfikir juga, eh baik nikah gantung macam tu kan? Ya. Ha, hmm. sebenarnya ustaz nikah gantung ni, uh, nikah dulu kenduri kemudian macam mana? kenduri pun terlibat juga ke digantung? Dia nikah gantung ni kalau adat orang Melayu, adat orang Melayu ialah kita jalankan majlis pernikahan dulu. Kemudian dia takkan duduk bersama sebagai suami isteri selepas hanya selepas majlis, majlis kenduri kahwin. Ha. Mana nikah saja dulu. Benda ni sebenarnya bukanlah asing. Bahkan kalau kita tengok di dalam bangsa Arab sendiri sebagai contoh, mereka memang amalkan budaya nikah gantung ini, suspended marriage contract ini. Orang Melayu dia ada sikit silap faham dengan pekah. Kita punya majlis pertunangan bertunang semata-mata. Hmm. Mana orang ni hantar hadiah, orang ni sambut hadiah, majlis tukar cincin, ambil gambar lebih kurang, selesai. Hmm. Dia pun bertunanglah setahun, kemudian dia buatlah pula majlis perkahwinan. Hmm. Kalau orang Arab <coughs> dalam suasana dia buat majlis bertunang itu, dia terus nikah saja. Mana majlis pertunangan itu, dia terus nikah, dia panggil haflun nikah. Hmm. Tapi dia tak duduk sekali, dia tak duduk sekali. Mungkin dalam tempoh setahun, dalam tempoh dua tahun. Sepanjang tempoh itu, mereka tak duduk sebagai suami isteri. Bila dah mampu buat haflul kiran, majlis kenduri, bekwah lah kata orang Kuala Lumpur. Maknanya dah ada kenduri kendara, barulah mereka akan duduk sebagai suami isteri. Sebab itu, saya kira budaya ini boleh diaplikasikan dalam masyarakat kita sebab orang Melayu memang prinsip asasnya memang dia dah buat majlis bertunang bahkan setengah orang Melayu ada majlis merisik pun ada majlis bertunang lagi sampai 3 4 majlis alang-alang majlis bertunang tu kita nikahkan terus tapi tidak disandingkan tidak diberarakkan supaya dalam tempoh dia bertunang katalah setahun kalau dia berdating dia tengok wayang dia buat benda-benda tak senonoh sebagainya dia tak bersalah sebab dia dah bernikah kita takut itulah hari ini. Orang bertunang, dia rasa dia dah separuh kaki bernikah. Hmm. Ha, itu dia buat macam isteri. Kadang makwa atau tunang dia itu bangun. Oh, dia tepukkan punggunglah, bersihkan debu. Tak boleh. Hmm. Itu bukan isteri dia. Jadi benda ni boleh selesai, saya fikir. Kalau kita buat konsep nikah gantung. Hmm. Maknanya hmm. nikah gantung ini satu zon yang selamat, Ustaz. Ya? Zon selamat. Maknanya kalau tidak ke hotel bajet pun ketuk itu tak apa. Yeah. Ada kad. Dah kahwin dah. <laughs> yeah. Okey, Ustaz. Dari segi yeah. rukun-rukun nikah macam mana, Ustaz? Hmm. Ada pertambahan ke ada kekurangan ke ataupun katalah kadi tu ataupun wali tu aku nikahkan dikau dengan anak perempuan aku hmm. dengan nikah gantung dia sebut ada sebut tak ha. apa dari segi rukun-rukun ada beza tidak, tak tidak ada perbezaan <coughs> bahkan rukun-rukun nikah yang biasa yang kita sebut sebagai adanya saksi adanya akad ada ijab kobol itu kekal macam biasa disebabkan dia punya rukun sama justru antara nikah khitbah dengan nikah yang normal sama saja prosesnya mm. cuma dia ada perbahasan bahasa ulama kita akan terangkan kemudian mm. tapi dari segi prinsip asal mereka adalah tetap saja suami isteri sebab itu saya melihat sudah sampai masanya di tanah air kita ini kita perkenalkan budaya ini budaya orang muda yang nak bertunang tu daripada dia bertunang baik kita nikahkan saja yeah, kemudian majlis yang besar-besaran buat kemudian mm. Andai kata dalam tempoh nak menunggu majlis besar-besar itu, dia termengandung. Kita tak susah hati sebab dia dah dinikahkan. Yang kita tak nak berlaku, dia tunang sampai 2-3 tahun. Berlaku di tengah-tengah tu -tengah dia termengandung dan macam-macam. ah -macam. ini menyusahkan. Sebab itu, tajuk kita nikah gantung. Orang Melayu sekarang, dia gantung nikah. Dia menggantungkan pernikahan pada satu tempoh yang terlampau lama. Bila kita gantungkan nikah pada tempoh yang terlampau lama, implikasinya besar. Tapi kalau kita nikah gantung, saya kira tak jadi masalah. Dan benda ini sabit dengan nas yang kuat sebenarnya. Masalahnya Ustaz, kadang-kadang mm. adat orang kita. <coughs> Ustaz, adat pun kadang-kadang uh, memainkan mm. peranan penting juga Ustaz. Mm. Orang kita orang Melayu adatnya ialah lepas nikah kena kenduri. Selagi tak kenduri, tak boleh duduk sama. Mm. Maknanya tak boleh pergi dating, tak boleh. Mm. Jumpa tak boleh, nak tidur tak boleh. Sebab Aa. belum kenduri lagi Ustaz. Perbetul sikit adat Ustaz, perbetulkan. Ini tak betul bahawa... Mm. Kita dalam persoalan bila nikah saja kita terus saja boleh seorang suami dan isteri itu bersama-sama dengan isterinya. Tapi kita letakkan syarat sebagai adanya haflul kiran, sebagai orang tu nak boleh duduk bersama. Duduk bersama bukan bererti orang itu dia sekadar mengadakan hubungan suami dan isteri. Tetapi juga dibenarkan dia itu duduk sekali dengan suami dia. Cuma perlu diingat, apabila orang nikah gantung, Kemudian si isteri duduk pula dengan suami dia... ...macam biasa, dia dah tak jadi gantung. Hmm. Ketika itu dia jadi macam kita ni lah. Proses hmm. macam biasa. Maknanya isteri dah duduk dengan kita. Sebab itu ulama' meletakkan syarat... ...bila isteri itu duduk saja dengan suami... ...berlakunya suatu kaedah dia panggil tamkin. Tamkin ni isteri duduk serumah dengan suami. Tak kira sama ada dia duduk dalam rumah tu... ...dia main karam berdua ke... ...dia main damaji ke... ...menengok TV Al-Kuliah ke... ...asal dia beraktiviti ber dua orang... ...dia telah tertakluk dengan syarat-syarat nafkah dan sebagainya. Sebab nikah gantung tak tertakluk syarat nafkah. Hmm. Maknanya bila hari ini kita nikah. Maknanya saya suami balik uh, Mesir. Misalnya. Isteri balik ke Jordan misalnya. Hmm. Saya tidak ada hak nafkah pada dia. Sebab dia walaupun dah berkahwin, dia masih di bawah nafkah mak bapak. Walaupun dah jadi isteri orang. Tetapi apabila tamkin berlaku... Tanggungjawab sudah berlaku pada suami. Hmm. Ini perlu diperbetulkan di kalangan masyarakat, khususnya para pelajar kita pun ada. Hmm. Yang mereka sangkakan bila mereka dah kahwin, dengan nikah gantung kata mereka tak payah nafkah. Tapi jangan lupa kalau dah ada tamkin, nafkah tetap pada suami. Okey, hmm. telah perempuan apa itu nikah gantung sudah terlerai satu masalah satu babak. Apa pun yeah. kita akan teruskan babak yang kedua. Apa pun perempuan <tuh> kita menunggu panggilan anda dan hmm. kita berhak seketika jumpa kembali selepas ini insyaallah. <tuh> Alhamdulillah, terima kasih anda semua setia bersama dengan Al-Kuliah pada petang ini tajuk kita nikah gantung dan kita ada seseorang di hujung talian assalamualaikum nur aisyah alustar ya assalamualaikum belum ada panggilan lagi belum ada lagi tak apa ustaz sebelum kita panggil ambil panggilan nur aisyah tadi ustaz saya cerita ni bagaimana tentang sejarah sirah zaman hmm. rasulullah Ya. Sallallahu alaihi wasallam, adakah pernah Rasulullah hmm. mengamalkan nikah gantung ni? Hmm. Ada tak dalil-dalilnya ataupun sahabat-sahabat sendiri buat ataupun Rasulullah sendiri pernah buat sebab hmm. Rasulullah kan ada orang kata sebelas isteri hmm. dan ada yang hamba ya, Maryah dan sebagainya. Hmm. Boleh tak Ustaz kupaskan sikit Ustaz? Baik, terima kasih. Memang hukum nikah khitbah ini dibenarkan ulama bergantung kepada dalil yang sahih riwayat Bukhari dan Muslim tentang bagaimana diriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ketika Baginda berkahwin dengan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, ketika itu dia bernikah umur Aisyah baru 6 ataupun 7 tahun. Dan Baginda hanya tinggal sekali dengan Sayyidatina Aisyah 2-3 tahun kemudian ketika umur Aisyah lebih kurang dalam 9 ataupun 10 tahun. Dalam tempoh 2 atau 3 tahun selepas nikah, Baginda tidak pernah duduk sekali dengan Aisyah Bahkan ulama menyebutkan dalam tempo itu yang menanggung nafkah Aisyah adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Okey ustaz, kita tengok ya. Aisyah ni siap. Kita ambil Aisyah Al-Mustar. Al <laughs> Assalamualaikum. Uh, Assalamualaikum ustaz. Hai, ni orang ha. lain pun ya. Okey. Siapa Halo. sana? Siapa sana? Saya Muhammad daripada Kulim Kedah. Muhammad Encik Muhammad Kulim Kedah. Okey, silakan ya, Encik ya. Muhammad. Saya nak tanya satu soalan ustaz. Ya. Tadi ustaz Ali panel dah cakaplah sedikit ya tentang apa nikah gantung tu sebab akad nikah kan hmm. masih ada lagi amalan di kampung-kampung lah khususnya orang-orang tua-tua sekarang ni yeah. bila selepas nikah tu dia tak benarkan si suami tidur bersama dengan isteri dia ah, betul lah. jadi dia. si suami ni kena balik rumah dulu kan jadi apa hukum dari segi Islam seolah-olah dia cuba memisahkan selepas akad nikah dah berlaku secara sah tetapi tidak membenarkan pasangan pengantin ini sebagai seorang misteri. Dia kata okay. nak tunggu kenduri besok ha. dan lusa lah macam itulah. Tapi tempoh tak lama lah. Okey. Hmm. Allah, Allah Terima kasih. Hmm. Okey uh, Ustaz. Hmm. Ini, ini, ini bukan nikah gantung. Tak, nah, ini dah, nikah, biasa. Uh, nikah biasa. Nikah biasa. Tapi alah, biasa begitulah berlaku Ustaz. Ya, kau balik dulu. <laughs> balik dulu. Uh, uh, uh. Nanti dia kenduri betul-betul bawa kau datang. Uh, bawa apa semua Bolehlah boleh tidur sekali. Jadi apa, hmm. apa sebenarnya Ustaz berlaku dalam hari ini? Silakan Ustaz. terima kasih. Ini bergantung kepada adat orang tua-tua kita dahulu. Prosesnya ialah selepas malam berinai, esoknya orang akan buat majlis nikah. Selepas majlis nikah dilakukan, dari segi undang-undang dan hukum dia adalah isteri kita hmm. layak untuk kita melakukan apa saja dengan dia nak main karam ke main badminton pingpong dan sebagainya hmm. tetapi disebabkan orang Melayu lu sangat tertib yeah. dia nak kita ni ada dia punya tok mak ninah dia yeah. jangan tergesa-gesa terburu-buru orang pemasyi ramai di kenduri kendari itu sabar tunggu hari esok dia ada buat majlis perarakan bersanding petang tu cuci periuk amalan ah, tu nak main dan sebagainya itu terserah itu disusun oleh orang tua-tua dahulu memang kita boleh dari segi hukum selepas nikah tu terus je pegang tangan dia bawa pergi tepi pantai ke apa tak ada masalah hmm. tapi suasana itu tidak sesuai hmm. dengan tetamu yang masa ramai hmm. Tapi dia kata ada nak buat gitu buatlah tak ada masalah akan hmm. jadi buah mulut saja ha uh, kata gelojoh kan gelojoh gelojoh lah. <laughs> terburu-buru Terburu okey Ustaz. tadi ada Aisyah tadi Nur Aisyah al ustaz tadi uh -huh. soalan ustaz apa beza nikah gantung dengan nikah muta'ah? Hmm, baik, nikah muta'ah adalah nikah berkontrak hmm. Iaitu dia meletakkan tempoh nikah dengan pasangan dia berdasarkan kontrak tempoh masa tertentu hmm. Dalam ahli sunnah wal jemaah, kita tak menerima nikah sebegini hmm. Kecuali dalam syiah dan seumpamanya Contoh, dia berlasuk belajar di universiti 4 tahun Dia kenal dengan budak ni tahun 1, dia kata jom kita nikah Okay, berapa lama nak nikah? Aku nikah akan dikau pulan bin pulan dengan pulanah bin pulanah dalam tempoh 4 tahun 8 semester Tunai, sebagai contoh berapa ringgit tunai Itu ditolak sebab nikah dia tidak boleh ada tempoh kontrak Maka perbezaannya sangat jelas dengan nikah khidbah Nikah khidbah adalah kontrak seumur so hidup selagi nyawa dikandung badan Itu perbezaan paling ketara Okey Ustaz, uh, tentang uh, nikah apa ni khitbah nikah <coughs> gantung. Uh -huh. Dengan satu lagi Ustaz sebut tadi nikah gantung ni ialah nikah di mana nafkah suami tak perlu bagilah uh -huh. sebab duduk berasingan. Uh -huh. Ayah perempuan tu kasih. Uh -huh. Ada tak persamaan dengan misyar, nikah misyar? Nikah misyar ya. Ha, bukan misyal, ni misyar. nikah <coughs> misyar ini suami tak perlu berikan sebarang nafkah pada isteri. Dan isteri itu dia boleh survive dengan kehidupan dia sendiri. Misalnya dia kerja, pangkatnya besar, jawatannya pun baik. Dia berkahwin tu hanya sekadar atas dasar memenuhi kehendak naluri seorang wanita memerlukan teman dalam kehidupan. Dari segi nafkah, itu dia tidak mengharapkan. Dalam konteks fiqih, memang benda itu wujud. Khususnya di negara-negara Arab. Tetapi dalam konteks di Malaysia, ada cadangan pernah diutarakan untuk mm -hmm. kita benarkan kahwin misyar ini mm -hmm. tetapi mendapat sedikit tentangan atas sebab orang Arab dengan orang Melayu dia lain. Mm -hmm. Orang Melayu ni dia kalau isteri dia yang bekerja, dia tak bekerja, dia akan ambil kesempatan sungguh-sungguh. Oh. Ha, itu kita tak nak. Jadi belum peringkat lagi orang kita nak sampai peringkat itu. Kena faham dulu lah. Belajar dulu kan? Belajar dulu. Okey, saya kita ada seseorang di ujung talian. Encik Ahmad Aziz Subang mm. Selangor. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan Cik Aziz. Ada soalan ni. Ya, ya. Kenaan dengan gantung juga ni. Ha. Katakan seorang tu dia macam hadas besarlah semalam sebelum tu kan. Tiba-tiba mm -hmm. pagi tu akad nikah. Selepas akad Lepas nikah baru dia dia tersedar bahawa dia belum mandi lagi. Okey. Ah bukan tergantung juga dia punya sah nikah tu. Okey. Dia sikit hukum. Okey, satu lagi. Ah ha, itu je sah. Satu soalan je. Satu soalan je. Okey, terima kasih Cik Mat. Eh. Assalamualaikum. <laughs> Okey. Ustaz faham soalan tadi kan? Ni ada besar mengganti laki mengganti perempuan. Ah, tak tahu lah dua-dua. Anggaplah dua-dua Ustaz Dua-dua lupa nak mandi wajib. Mimpi malam tadi Ustaz hujan renyarnya. Hujan renyarnya. Jadi masa akad nikah tu dah akad nikah baru tahu lupa. Dia ada syarat akad nikah tu kena angkat dah besar ke Ustaz? Tidak, tidak. Ah, tidak. Soalannya. Di dalam kita nak menjadikan nikah kita sah ataupun tidak, tidak diletakkan syarat bahawa kita ini perlu bebas daripada sebarang hadas kecuali disunatkan hmm. kita berada di dalam keadaan suci ada wuduk misalnya hmm. ataupun tidak mempunyai hadas-hadas yang besar jadi tidak timbul persoalan kalau pengantin lelaki itu berada dalam keadaan hadas besar hmm. dia bukannya macam nak semayang hmm. dia bukan macam nak puasa dan hmm. seumpamanya begitu juga kalau berlaku keadaan wanita itu atau perempuan itu bernikah dalam keadaan dia sedang uh, datang bulan misalnya juga tidak menjejaskan kepada Nikah itu sendiri, sebab selama dia tak langgar lima prinsip rukun nikah, iaitu mesti ada pengantin, lelaki dan perempuan, ada saksi, ada ijab, ada qabud, maka nikah itu boleh diterima insyaAllah. Hmm. Okey Ustaz, berpatah balik cerita Ustaz tentang Aisyah betul ni, zaman Rasulullah ni. Hmm. Yang uh, Ustaz sebut bahawa yang bagi nafkah ke Aisyah, masumunya enam tahun, tujuh tahun tu masa hmm. nikah tu, ialah Abu Bakar Siddiq. Sambung Ustaz, sambung. Baik. Daripada peristiwa Nabi kahwin dengan Aisyah, nikah umur enam tahun, duduk sekali berumah tangga umur sembilan, ulama ambil istimbat hukum bahawa dalil mengatakan kalau orang yang nikah gantung, tanggungan nafkah adalah duduk di bawah ayah perempuan itu. Bukannya suami yang baru dia nikah. Sebab itu bila kita lakukan nikah khidbah kepada para bapa sekalian, masih lagi bertanggungjawab beri duit pada anak perempuan kita itu. Kalau dia belajar di universiti, yuran dia kita bayar, perbelanjaan dia kita bayar. Kita tak boleh kata, eh dia kan ada suami, tak boleh sebab ini nikah gantung. Nikah gantung tanggungan masih di bawah seorang bapa. Kecuali macam saya sebut tadi, anak perempuan kita itu sudah tamkin, dah duduk serumah dengan suami dia, dah duduk berkehidupan Dah ada kehidupan dia duduk berdua kulu keli dalam rumah ketika itu barulah jatuh nafkah pada suami. Kecuali ada pendapat di dalam mazhab Zahiri Ibn Hazam misalnya. Dia mengatakan bila berlaku saja akad nikah, otomatik nafkah pada suami. Tetapi ahli sunnah wal jemaah khusus mazhab yang empat, bila nikah khidbah, dia masih duduk bawah bapak. Okey, Ustaz. Kita ada seseorang di ujung talian. Cik Ahmad dan Jazmi, Kota Nganu. Silakan. Assalamualaikum. Hey, Ustaz. Waalaikumsalam, Ustaz. Mm -hmm. Ustaz, saya ada dua soalan nak bertanya. Okey. Satu soalan <coughs> mengenai saya... Uh, tahun lepas saya sudah ajak kamu kahwin dengan isteri saya Okey. Isteri saya masih berada di Tengganu Dan saya berada di Johor okay. Atas urusan kerja tertentu Adakah saya silakan nikah gantung <coughs> Dah dah, ha, dah tinggal rumah ke belum? Ha? Dah tinggal rumah ke belum sebelum ni? Sebelum ni aa, memang dah tinggal sekejap-sekejap lah dalam masa dua hari, dalam masa dua bulan sekali. Oh, oh dua bulan sekali. Okey, okey. Okay. berapa, ha. lama okay. okay, ha. dah <coughs> pulang, kahwin? Uh, Bawa masuk setahun. Bawa masuk setahun. Ha. Oh, masuk setahun maknanya baru dua belah kali jumpa lah. <coughs> <coughs> Semua <Sebelan coughs> sekali. Lebih <Soal coughs> macam tu lah Ustaz. Okey. Dan soalan soal ha. kedua saya tanya tentang macam saya kerja bawah kerajaan. Ha saya kena uh, terpilih misi PBB ke dekat luar negara. Ha. Uh -huh. uh, lagi saya terdengar soalan macam kita sebelum kita akad nikah kita tak bersama dengan isteri kita selama 3 bulan. Ha. Uh -huh. Adakah jatuh dari segi apa tu hukum dia? Okey. Hmm. Kita dengar uh, Ustaz, ya. Terima kasih okay. Ustaz. Terima ya. kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Okay. Ustaz ada dua Ustaz. Kita start, satu dulu Ustaz. Ya. Satu-satu. Hmm tentang dia isteri di, di Terengganu hmm. suami di Johor ustaz terpisah hmm. sebulan sekali jumpa hmm. itu pun tahu di rumah mertua ke di mana-mana hmm. ke di hotel ke hmm. jadi apa pandangan ustaz itu dikira nikah gantung ke macam mana ustaz baik I, terima kasih saudara Jazmi hmm. nikah begitu kita tak panggil nikah gantung itu tak masuk dalam kategori nikah khitbah itu dipanggil PJJ pernikahan jarak jauh sahaja sebab nikah gantung hanya berlaku kalau tidak tinggal serumah Jumpa sekali sekala itu cerita lain. Tengok wayang itu cerita lain. Tapi macam dinyatakan tadi dia dah pernah duduk sekali walaupun sehari tu. Saya sebut di awal tadi apabila berlaku tamkin. Tamkin ni makna hidup berumah tangga. Mm. Saya buat contoh tadi main pingpong, main keram itu contoh. Kalau pelik daripada itu koh lagi lah maknanya. Yeah. Ada saja aktiviti riadah ataupun sukan yang berlaku maka dia sudah tidak dikira nikah gantung sebab mm. dia dah duduk sekali. Mm. Tapi jumpa sekali sekala mm -hmm. di taman bunga mm -hmm. lepas tu balik ke kampus ah jumpa sekali di KLCC mm -hmm. sekali sekala itu tidak ada pertanggungjawaban maka nafkah masih di bawah bapa si perempuan Mal itu prinsip Mal asal. lepas ni maknanya lepas ni kita buat sahut nikah PJJ nikah PJJ nikah, ha, nikah jarak jauh oh, Nikah gantung dulu ya <laughs> okey Ustaz nombor 2 tentang dia kerja-kerjaan hmm. gomen oh gomen eh hmm, go ah uh, PTD akan dihantar mana-mana Ustaz tempat yang jauh-jauh barangkali hmm. dia sebut 3 di, bulan berturut-turut dia tak jumpa istinya Adakah jatuh taklik dia disebut ha, dalam okey selain Ustaz dalam taklid uh, yang standard di seluruh negara bila kita lepas nikah kita akan sebut satu ikrar sekiranya saya meninggalkan isteri saya 3 bulan atau 4 bulan hijrah berturut-turut tanpa sebarang khabar berita ya yeah. maka sekiranya isteri saya buat pengaduan ke mahkamah syariah maka jatuhlah talak satu dengan nilai RM1 hmm. ataupun RM10 satu dan sebagainya maknanya ada syarat di situ hmm. tanpa sebarang khabar berita kalau tiga bulan tak ada berita langsung salahlah sebab itu, dalam masa itu, sekali-sekala telefon, hantar mesej, bu buktikan kita masih hidup lagi. Itu pun atas istilah, Ustaz, kan? Kalau isteri pergi dakwa ke mahkamah, abang hmm. uh, baulah jatuh. <laughs> Okey, kita soal lagi, Ustaz. Boleh, Ustaz? Soal lagi, Ustaz? Boleh, boleh, Abdullah, ya, daripada mana ni? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hello. Assalamualaikum. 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 Ya, ya. Okey, teruskan <coughs> dengan soalan. Uh... Abdul Rahman dari Okey, orang, orang lama ni. Ya. ya. Ni nak tanya Ustaz. Ya. Tentang Ustaz ada sarankan tadi dia, supaya orang Melayu ni nikah gantung. Hmm. Ya. Tapi sekarang ni kalau sekiranya buat macam tu, nikah gantung digalakkan, takut Wang hantaran tu macam RM15,000, macam Ustaz kata tu RM20,000, langsung lesap, hangus begitu saja kadang kata ada juga yang yang buat macam tu ustaz. Oh, ya. Terima kasih. Ya. Okey, itu pun soalan bagus. Terima kasih. Okey ustaz. Ni tentang uh, dah hmm. ala dengan gantung, kita lupalah kenduri tu. Okey. Ah uh, 15,000 pun tak timbul tak bangkit dah sebab hmm. dah gantung lama sangat. Okey. Sampai tak ada tempoh, Ustaz kan gantung ni kan. Tak ada gantung. Jadi apa masalah dengan dengan hantaran tadi ustaz ataupun wang kenduri semua. Saya mencadangkan kalau cara orang Arab dia bagi separuh dulu. Mana separuh? Kemudian pernikahan masa walimah Haflah zafaf, dia akan separuh lagi. Ini deposit lah ni? Deposit, ah, 50%. Deposit. Ataupun kalau kita nak buat budaya baru orang Melayu, hmm. yang ni perlukan keberanian. Masa haflul kiran, mana haflul nikah, dia bayar sekian. Kalau dia gantung, maknanya tak nak buat majlis kahwin tu dalam tempoh yang lama, dia punya jumlah hantaran ataupun kenduri itu kosnya kita doublekan sebagai contoh. Itu juga boleh menjadi suatu budaya yang kita boleh sama-sama fikirkan makna sebagai contoh satu majlis kundi RM15,000 tapi kalau awak nikah khidbah barangkali kita boleh anjak sampai RM20,000 dengan alasan awak ada masa untuk bekerja kuat cari duit apa semua jadi ini benda-benda baru yang saya kira para alim ulama boleh mencadangkan hmm, okey Ustaz orang Kuantan ke Ustaz? Ya yeah. Kita ada orang Bentong Bentong Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullah Siapa di sana? Uh, salmah Salmah Puan Salmah yeah, yeah, silakan yeah, yeah. Assalamualaikum Ustaz Kena Nikah gantung akad nikah walaupun dah halal tapi masih tergantung. Hmm. Yang pelik sekarang ni bila bertunang dan tengah berkasih-kasih dah macam suami isteri. Hmm. Ke sana kemari berdua-duaan tetapi bila dah kahwin kemudian hamba pula. Kita bimbang dah bila dah berdua-duaan syaitan ketiga tak sempat nak nikah. Macam mana tu Ustaz? Minta pandangan. Hmm. Assalamualaikum. Okey. Waalaikumsalam Puan Salman. Macam berpantun pun dia juga. Bersyai Gurindam pun dia juga kan. Soalannya kat mana tu Ustaz? Banyak sangat soalan dia. Jadi Ustaz hmm. barangkali barangkali kenapa jadi begitu Ustaz ya? Hmm. Contohnya satu lesin besar. Dah betul lesin hmm. besar. Mata dia lah boleh sabuk-sabuk punggung. Ada, ada habuk, debu kan. Yang keduanya kenapa bila dah kami jadi hambar... Hmm. Ha, bukan minyak hambar tu ya untuk hmm. hambar tu minyak kastu apa minyak wangi hambar hmm. ustaz memang rasa dah tak seronok nak pandang tengok pun dah kuranglah hmm. jadi kenapa ustaz silakan hambar ni sebab dia kahwin ni betul orang panggil bulan madu heeh hmm. bulan ni berapa lama je 30 hari 29 hari sebab itu bulan madu hmm. dia memang tak boleh lama kahwin ni mula-mula je manis i love you ling yang ling yang apa semua lama-lama dia tak ada dah manis tengah kencing manis saja sebab itu kalau tanya kepada orang dah lama kahwin Masa bila paling seronok sekali kahwin? Minggu pertama, minggu kedua seronok. Tapi kalau dah 10 tahun seronok dah, kurang sikit. Macam mana nak tambah balik keseronokan? Nikah lain. Nikah baru. Sentiasa nikah baru. Acaranya itu terpulanglah pada masing-masing, nak poligami ke, pergi honeymoon semula, ke buat semula kenduri kahwin ke, dia mesti sentiasa diberi nafas baru lah. gitu. Boleh difikir ke ha, Boleh dia boleh dianjur ke ramai ha, orang ha, boleh menganjurkan ha, iya, begini. Nikah lagi, nikah hmm. lagi. Saya rasa lah jawapan puan Salmah tadi saya rasa ustaz. boleh tak kaitkan sat. Hmm. Cinta sebelum kahwin dengan uh, cinta selepas kahwin ada beza tak ustaz? Silakan. Ya, saya banyak jumpa hmm. orang yang bercinta lepas kahwin dengan orang bercinta sebelum kahwin. Saya dapat lihat orang bercinta lepas kahwin jauh lebih bahagia sekali. Hmm. Ya, ramai sahabat-sahabat kita pun di Mesir, di mana-mana yang mereka ini memang tak bercinta, balik ke Malaysia, beritahu mak bapak, saya nak kahwin. Ha, jadi mak bapak dia cari bila dapat saja ditunjukkan calon-calon mereka kahwin, dia orang bagi tahu bila itulah tempoh paling seronok. Baru nak kenal, baru nak bersembang tanya nama, dia ada kemanisan, lebih daripada orang yang dah lama bercintalah. Hmm, hmm, Macam hmm. kita yang dah cinta kemudian kahwin nama dia. Kita tahu hmm. ah, mak bapak dia ni baru kahwin baru oh abang awak kerja ni. Hmm. Oh dia dia banyak explore. Hmm. Itu explore benda-benda keluarga belum benda, benda lain. Ya, Jadi dia mendatangkan keseronokan hmm. lebih manis hmm. berbanding sebelum. Lebih manis dan ada lebih malu sikit eh? Lebih malu ha, sikit. Okey bagus tu. <laughs> Okey Ustaz, nampaknya kita dah masuk blok yang kedua. Kita nak berehat dulu sebelum masuk blok yang ketiga pula ataupun kita kembali selepas ini isyak. Allah. Alhamdulillah Syukur kepada Allah SWT Sebab anda uh, Dan kami masih lagi Dalam satu wadah Iaitu al kuliah Bicarakan topik Nikah gantung Pada petang ini Apa pusat kita Kadang-kadang kita Bukan sekadar Bercerita tentang Hukum, dalil dan sebagainya Ustaz. Hmm. Tapi kadang-kadang Kita nak perbetulkan Dalam masyarakat kita Benda-benda hmm. tak betul Kadang-kadang ada juga Ibu bapa Bila di mana ada lelaki-lelaki nak melamar anak gadisnya tapi nak nikah gantung sebab hmm. tak cukup duit nak beli, nak apa hantar-hantar RM15,000 sahat, RM15,000 bukan senang tu seorang pelajar universiti katakanlah tapi kadang-kadang orang tua cakap ada tak ada duit nak kahwin hmm. ah, kumpul duit dulu 3-4 tahun baru datang aku tak benarkan kahwin dengan anak aku sebab hmm. kau tak ada duit Hmm. Aku nak suruh anak aku kahwin dengan magistrate, doktor, hmm. <laughs> <orang yang, laughs> uh, student tak main ada. Jadi hmm. apa Ustaz? Nak betul mentaliti. Saya takut bukan apa dia tak kahwin, yang pertama dia akan mengundang malapetaka Ustaz. Hmm. Yang pertama orang kali fras menonggeng kecewa akhirnya bunuh diri satu hal, hmm. yang kedua lari ke Lombok mana ke mana-mana tak tahu lah kan. Hmm. Ha, uh, nak menyelesaikan masalah akhirnya <coughs> punah ranah rumah tangga. Boleh hmm. tak Ustaz ceritakan sikit mentaliti setengah-setengah ibu bapa ni? Baik, terima kasih. Hmm. Kepada ibu bapa sekalian, memang kita tidak nafikan bahawa zaman kita dahulu kalau nak kahwin dengan anak orang, kita kena ada kelengkapan yang cukup. Bab kata orang tua-tua, hati berani, senjata tajam, mulut baca, emas banyak. Kalau tak ada benda-benda itu, jangan beranilah nak minang anak orang. Tetapi konteks zaman kita dulu muda-muda tak seteruk sekarang. Dulu cabaran coupling, cabaran untuk pergi dating tak seteruk zaman kita ini, eh, zaman sekarang ini zaman sekarang dah luar biasa. Kalau Ustaz Pozi masih ingat kalau kita dahulu zaman-zaman muda-muda barangkali chatting ni MIRC saja yang pakai internet itu saja yeah. paling sekarang orang coupling yang jarak jauh pun boleh buat benda pelik-pelik. Saya pernah tengok dalam satu cyber cafe satu budak sekolah. Saya ingat dia buat apalah dia cium skrin komputer. Rupa dia cakap dalam komputer kan keluar Skype apa keluar gambar kan. Yeah. Gepren dia, dia cium skrin. La ilaha illallah tak betul lah kepala budak ini dah dia boleh cium pada komputer. Hmm. Dah semakin teruk. Jadi kita tak nak sebelum berlaku apa-apa hmm. maka kita ambil lah alternatif yang Islam hajarkan solusinya nikah khitbah. Hmm. Memang kita nak pertahankan kalau tak mampu jangan kahwin hmm. tapi zaman kita boleh lah. Yeah. Zaman sekarang dah teruk. Budak-budak okay. sekarang ni bercinta bukannya macam kita bercinta zaman dulu. Hmm. Dulu masa zaman dulu lain zaman sekarang cabarannya yeah. sangat besar. Yeah. Okey ustaz, hmm. saya nak rujuk balik pada statistik di Malaysia ustaz ya. Hmm. Setiap 17 minit... Satu bayi luar nikah dilahirkan. Allah. Ini yang... Uh, angka yang cukup menakut dan menyeramkan kita, Ustaz. Setiap hmm. 17 minit... banyak kita berapa-berapa hmm. minit lah. Kan, berapa-berapa bayi dah dilahirkan. Jadi, hmm. sebenarnya barangkali... Nikah gantung satu alternatif, Ustaz. Kalau nampak anak kita... Dua asyik dengan jantan tu naik bonceng motor, Ustaz. <laughs> Apa kata nikah gantung jelah? lah? Oh. Satu alternatif, Ustaz. Adakah Ustaz setuju atau tidak? Sila pangkal, Ustaz. Ya. Yeah. Saya... <laughs> <laughs> sangat bersetuju kalau ada pihak-pihak orang kita ini yang nak jadikan nikah khitbah atau nikah gantung sebagai satu budaya baru orang Melayu sebab benda ni perlu keberanian untuk kita buat. Orang kita masalahnya bila buat kenduri kahwin anak, kalau buat terlampau cowboy sangat, dia akan fitnah, dia akan kata ah ini mesti dah bunting ke apa ah. ni Itu yang cowboy sangat ni kita nak ubah persepsi ini sedikit susah. Tetapi kalau kita nak jaga, nak buat dia dari segi mengelak mudarat, maka saya kira boleh jadi alternatif. Masalah remaja yang tadi Ustaz Fauzi sebut, memang satu benda yang sangat kita risau. Mereka bercinta tak macam zaman kita bercinta. Bila jauh berutus surat, bila dekat tangan pula berjabat, kemudian bila dah dekat pakat peluk pula erat-erat, dah tak malu lagi pada Allah dan malaikat dah tak malu lagi pada agama dan juga adat. Akhirnya perut kempis tiba-tiba jadi bulat. Dah cukup masa dibuang pula merata tempat. Kemudian bila dah lahir-lahir pula anak tu tak cukup sifat. Kemudian si gadis itu pun tertunduk malu. Pikiran runsing hatinya pilu. Tidur tak lena, makan tak lalu. Semuanya gara-gara elu. Ha, ini semua jadi masalah. Benda ini boleh dikekang kalau ada alternatif. Solusinya, nikah, khutbah dipanggil khitbah ditunangkan dalam keadaan dinikahkan. Majlis tunang kita selalu buat kan, tak ada masalah. Dia bukan nikah gantung di satu majlis lain tak. Majlis tunang tetapi dinikahkan terus. kemudian separatekan mereka. Tidak duduk sekali buat hal masing-masing cukup tempoh dah mampu dah habis belajar misalnya dah mampu untuk nak hidup berumah tangga baru buat kenduri besar-besaran sebenarnya dah ada masyarakat kita buat cara begitu tapi kita tak perasan saja saya sendiri sebagai kadi dahulu banyak sebenarnya majlis-majlis yang hakikatnya dia hanya melakukan majlis kenduri itu selepas nikah dilakukan bangkali setahun ataupun dua tahun. Mm. Tapi orang tak perasan pun sebenarnya. Cuma kita perasan kalau tengok masa bersanding, pengantin perempuan dengan pengantin lelaki itu tak berapa malu sangat dah. Hmm. dah boleh hejah-hejah duduk itu dah, dah lama sangat lah agaknya mm. duduk sekali. Dia kalau orang bersanding ni tanda dia baru kahwin, dia malu-malu. Ambil gambar malu-malu, tunduk, itu barulah tu. Ini dah tak malu dah, itu lama sangat. Setahun lebih dia punya nikah. Jadi perlukan kepada keberanian. Hmm. Saya so, okay. ingat lagi Ustaz tentang Ustaz sebut tadi hmm. memang dah ada berlaku ya biasanya dekat dekat musim haji. Hmm. Sebab dia ya, nak pergi haji tu sebulan atau sebulan lebih Ustaz mak ayah tinggalkan anak-anak dia hmm. dengan tunang dia barangkali engkau nikah gantung dululah. Hmm. Aku dah lakukan macam kau sangat ni dua orang ni kan hmm. dia macam belangkas kuduk kili. Memang berlaku Ustaz ya tapi Barangkali ramai lagi yang masih belum faham kedudukan nikah gantung ini Memang sewajarnya lah pada zaman kita sekarang Okey Ustaz, kadang-kadang di universiti dan pelajar universiti Saya baru balik dari UKM Ustaz dua, dua malam lepas hmm. Tentang uh, soalan tentang mereka memang hmm. Memang nak kahwin Ustaz ha, ya, Terutama ha, ramai dia, di, universiti sekarang ni yeah. Memang ramai sebab perempuan makin bijak, makin cerdik Laki-laki di pusat serenti ramai Jadi beza pula Ustaz Jadi barangkali mereka ni Ustaz yang laki-laki Dia tengok makwa cantik, dia hmm. nak cub hmm dan ah, cup tapi komitmen nak kahwin tak ada. Hmm. Pasal tu cantik je dia nak cup. Adakah layak ni akan juga? Hmm. Komitmen nak kahwin tak ada lagi, belum rancang apa-apa lagi Ustaz. Cuma hmm. nak cup je. Baik, ha, terima, terima kasih. Sehat. Um kepada adik-adik mahasiswa mahasiswi perlu diperjelaskan. Nikah yang kita nak lakukan ini dia bukan sebab kita nikah tu kita suka dia tu cantik, dia suka dia tu hidung mancung kulit putih kecil molek tak. Kita nikah ni kerana kerana Allah kerana ibadah bukan kerana nak cop-cop. Sebab itu kalau nak kahwin, pertama ukur dulu baju di badan sendiri. Kalau ada kemampuan, orang takkan lari daripada kita. Yang menyebabkan kita tak confident, barangkali kita sendiri tidak memiliki persediaan. Saya sering sebut kad mana-mana. Kalau nak kahwin, nak pastikan kebahagiaan rumah tangga, seorang lelaki dia mesti ada tiga ras ustaz. Ha, ini tiga ras. Pertama dia kena ada beras, yang kedua dia kena ada waras, yang ketiga dia kena ada keras. Tiga perkara ni kalau tak ada, hancur rumah tangga. Ini saya tak ulas semua lah kita TV ini bukan. Beras itu simbol ekonomi. Bahawa kalau awak tak mampu nak beri makan anak orang, merbahaya. merbahaya. Kita khuatir akan lakukan peranda. Yang kedua, waras. Waras ini maknanya berada pada cara pemikiran yang betul, tidak terlampau Ya, ada pada ada orang suami dia ni jenis hangin satu badan kengkong mengamuk macam-macam jadi dia mesti waras dahulu baru bahagia rumah tangga ha, yang keras ni kita tak ulaskan sebab hmm. itu bila melihat kepada persoalan ini cuba bertanya kepada diri kita dah ada dak tiga ras ini kalau dah ada tiga ras ini ha, barulah bersedia dan jangan khuatir orang yang kita nak tu lari ke tangan orang lain selagi kita memiliki tiga ras hmm. Okey Ustaz, ada tak halangan-halangan uh, di sudut kesihatan contohnya yang hmm. yang boleh menyebabkan nikah gantung ke ataupun memang dilarang terus untuk kahwin uh, dengan pasangannya sebab ada masalah dari segi kesihatan. Hmm. Jadi, saya, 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 tahu saya lah HIV AIDS ni memang kita kena buat ujian sebelum kahwin kan Ustaz kan? Hmm. Ustaz Kadi lagi tahu lah dulu. Hmm. Uh, maknanya memang terpulang ada pasangan lah nak kahwin juga kan? Hmm. Uh, tapi yang salahnya yang lain ada tak kaitan dengan nikah gantung Ustaz? Terutama masalah kesihatan. Hmm. Setakat ini kalau bagi orang yang mendepi masalah penyakit-penyakit kronik sebagai contoh HIV hmm. yang dalam istilah perubatan kita panggil PLHIV hmm. people living with HIV. Orang-orang hmm. macam ini, dari segi ennemment kita ataupun dari segi syarak tidak ada larangan untuk mereka kahwin. Hmm. Tak ada larangan. Tetapi risiko perlu ditanggung ujian yang diwajibkan oleh pihak pemerintah itu yeah. supaya pasangan perempuan ataupun pasangan dia tak tertipu saja. Hmm. Jadi dua-dua dah ambil ujian di hospital kerajaan, memang sulit, tak ada orang boleh tengok. Sebagai kadi pun kita tengok atas nama kita sebagai pendaftar pernikahan saja, memang sulit. Jadi kita tengok dan kita panggil. Okey, awak punya pasangan dia PLHIV, maknanya dia people living with HIV. Sanggup atau tidak? risiko tanggung sendiri. Dari segi ini, nak bersama ada caranya. Dan di luar sana, banyak tempat-tempat NGO yang sebenarnya membantu bagaimana kita nak hidup dengan orang HIV ini. Jadi saya kira tak ada alasan orang PLHIV untuk nak buat nikah gantung ke apa. Sebab tidak ada larangan untuk mereka normal seperti orang lain. Okey Ustaz, dah panjang lebar Ustaz berbicara. Dah masuk blok ketiga, nak masuk blok keempat. Apa kata kalau masuk blok keempat, kita berehat dahulu. Bagi Ustaz rehat, minum air. Kita kembali selepas ini, insyaAllah. Alhamdulillah, kita dah masuk blok yang keempat. Blok yang terakhir pada petang ini, tajuk kita ialah uh, Nikah Gantung kita pun tak mahu tak memudahkan sangat soalan-soalan apa nikah gantung ini dan tidak mahu mem memberat ataupun hmm. orang kata apa menyukar menutup pintu juga ya hmm. tapi sangat memudahkan tak tak boleh juga nanti hmm. lepas tangan semua je kan ada hmm. se unsur-unsur penipuan cuma saya Skype saat bila sebut nikah gantung ini banyak uh, memihak kepada anak-anak mudalah ya okay. universiti dan sebagainya tapi saya teringat satu hadis ya syarah syabab wahai anak-anak muda kata nabi hmm. siapa di antara kamu mampu berkahwin maka berkahwinlah sebab dia boleh menutup pandangan dan menjaga kehormatan ataupun hmm. alat sulit kemaluan tapi ha, hujung tu Ustaz ha. famal static siapa yang tidak mampu tidak ada kemampuan nak kahwin duit tak ada fulus tak ada tak cukup ya hmm. uh, maka disebut maka dia lebih dia berpuasa Ustaz ya hmm. sebab berpuasa itu perisai baginya adakah anak-anak uh, muda saya kena nak di proses puasa dulu sat <laughs> nak test ni hmm. aku ni nak kahwin ni tapi nak test puasa dulu boleh boleh kontrol hmm. ataupun kita ni mabuk cinta sangat sat dia lain-lain majnun contohnya hari-hari cerita kat TV semua cinta cintalah hmm. ke pergi library pun dating pergi study group pun dating pas malam pun dating juga apa komen sat baik terima kasih maksud saya jadi kadi dulu banyak remaja atau mahasiswa-mahasiswa mahasiswa yang nak kahwin ni Biasanya mereka ni jenis-jenis mahasiswa yang bercinta, dipanggil konsep cinta anti-anti ni. Ha. Uh. dia jenis yang jenis geng-geng sikah punya, geng-geng orang baik-baik ni, kepiah tak tinggal ni. Jadi geng-geng macam ni dia memang takut sangat. Dia berdating tu macam dia rasa buat dosa besar. Uh. Jadi lalu dia mikirkan dia kena nikah untuk nak selesaikan. Nasihat saya begini, silakan nak kahwin. Kita tidak ada halangan pun bagi mana-mana warga negara Malaysia yang cukup syarat untuk berkahwin. Tetapi renung-renungkanlah hadis yang Ustaz Fauzi sebut tadi, siapa yang tak mampu Nabi sebut, maka tidaklah dia berpuasa. Sebab Nabi sebut, fa'innahu lahu wijak. Wijak ini, selain pada maknanya dinding ataupun benteng, dia adalah wijak ini jerut. Puasa ini dia boleh menjerut kehendak. Sebab hmm. itu saya mencadangkan bagi orang yang tahap ketegangan, keinginan dia tinggi, banyak-banyakkan puasa Isnin Khamis. Kalau tak larat puasa, saya galakkan kepada orang muda-muda ni jangan jiwang sangatlah. Hmm. Aktiflah sikit main futsal, main bola, pergi jogging. Ini pergi pasal malam pun bawa geprin lah. Ilai Allah, terlampau jiwang karat sangatlah. Bila dia terlampau jiwang, hidup dengan Nobel cinta. Eh, ini dia siang malam, hidup dia fikir kahwin, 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 kahwin. Dia tak aktif. Dia tidak terlibat. Kalau di universiti saya fikir, kalau dia terlibat dengan persatuan, aktif buat program, masuk kampung orang asli, tak ada masa nak mikir benda-benda macam ni. Sebab terlampau fokus. Kita bukan mengata tak boleh dia nak kahwin. Silakan. Kita boleh benarkan. Namun ingat, nak kahwin, wahai anak muda sekalian, nak pastikan kebahagiaan, sila ada tiga kunci. Kunci pertama, kunci kereta. Kena ada. Kalau tak ada kereta pun, kunci motor. Kalau kahwin, tak ada kenderaan apa cik kita. Betul, betul. Yang kedua, kunci yang kedua, kunci rumah. Kalau tak ada rumah beli, rumah sewa pun jadilah. Kunci yang ketiga, takkan tak ada rumah. Takkan lepas kahwin duduk buah jambatan pula lah. Tak boleh. Kunci yang ketiga, kunci pejabat. Kalau tak ada office pun meja office pun jadilah. Mana kena bekerja. Ini yang kita pesankan, ini pesan orang tua-tua ni. Pesan untuk kestabilan. Memang kita nak berhujah, kita menang. Hadis Quran suruh mengelakkan zina dan sebagainya. Tetapi common sense lah. Kita tengok pertimbangan. Hari ini kita buat begini, nanti anak kita pula satu hari esok berprinsip je tu apa perasaan kita pula nanti. Ha timbang timbangkanlah wallahualam. Okey Ustaz, uh, saya setuju Ustaz. Sebab yang saya pun pesan kepada saya Ustaz. Mm -mm. Arwah dah, saya ada arwah dah. Mm -mm. Yang pertama mesti ada kerja. kerja, Ada gaji lah kan, ada ah. duit. Yang kedua mesti ada rumah. Ah. Ha, nak tak ke mana? Ini kita kan, at at atas pokok. Ah. Ya, itu ah. Doremi pun atas pokok kan. <laughs> yang ketiga mesti ada kereta. Takkan mm. mesti kita mengandung naik LRT, at orang yang naik bas dan sebagainya kan. Mesti untuk safety, keselamatan dia. Okey Ustaz, mm -mm. kita barangkali dah agak-agak ujung ni Ustaz. Mari <coughs> nak tanya Ustaz lah tentang Anak-anak uh, muda kita di luar sana Keluarga dan mak ayah kita hmm. uh, Supaya mengambil berat pasal nikah kahwin ni Ambil hmm. berat ya. Terutamanya anak-anak remaja Ambil berat Dah sampai masanya mereka dah bercinta hmm. dah nampak, oh, Dan nampak dandan lain macam Ustaz hmm. Dia punya make up lain macam dah Dulu tak kena make up sekarang dah kena make up dah hmm. Eh look, apa kata Ustaz Kalau saya bagi pandangan supaya tanya awak ni awak, Along dah ada pasangan ke? Hmm. Uh, walaupun lah, baru lepas SPM tak apa tanya Ustaz kan Hmm. dah ada ada pasangan ke dah ada bakal suami dah calon ke supaya kita tak mau anak kita terbungting kemudian boleh kita menyesal hmm. Hmm. jadi apa uh, mesej untuk ustaz untuk semua yang melihat akulah live ini terima kasih memang Sayyidina umar al-khattab radhiyallahu anhu berpesan kita dengan anak ni ada enam perkara yang kita kena buat bermula pada nama dia yang baik sampai lah yang hujung kata umar ayuzawiju iza adraka sampai masa kahwinkanlah kalau kita tengok anak perempuan kita itu bedak dah makin seminggu cepat habis, seminggu cepat habis. Ha, itu ada tanda lah. Rupa bedak tu ditabur dalam surat. Dan zaman dulu <laughs> nak hantar surat pun rupa bedak kan. Bila baca habis berdebu, ha, itu tanda ada Wangi. boyfriend. Wangi. Konon uh. dulu ya. cerita dulu lah. Yeah. Itu tanda-tanda dah ada pasangan lah tu. Ketika itu kalau kita tengok dia dah pasangannya yang budak lelaki tu pun... Okey kedudukannya walaupun tidaklah bekerja tinggi tapi agamanya bagus hmm jenis, jenis. Ustaz-ustaz bagi contoh, mm -hmm. maka langsungkan sajalah. Kita tak nak kalau seorang tu dia dah ada hubungan, lalu dia nak minam pula kita tak bagi, kalau berlaku masalah di kemudian hari, kita akan dipersalahkan. Kita tak nak nanti kerana kita tak nak bagi anak kita kahwin, lalu terpaksa pula panggil buletin utama TB3 merayu anak balik, anak dah lari ke sana kemari. Itu antara punca bila tak nak dinikahkan anak-anak itu tapi bagi pihak anak-anak pula walaupun petang ni kita kempen tentang bagusnya nikah khidbah, jangan pula ambil kesempatan hmm. kita nak kahwin kebahagiaan kita tapi mak bapak kita yang dah jaga kita daripada kita kecil sampai kita besar renung-renungkanlah budi mereka pada kita. Hancur perasaan dia barangkali kerana tak sempat nak merasa nikmat daripada hasil pekerjaan kita. Habis belajar, turun kerja dah kahwin. Tak ada merasa nak gaji pertama daripada hmm. anak yang dia tu. Jadi saya fikir pertimbangan sangat penting daripada anak-anak dan juga mak bapak tu sendiri. Hmm. Okey Ustaz, kita ada masa, ada masa juga Ustaz. Barangkali hmm. uh, soalan cepu cemas, cepu cemas. Uh, siapa semua tak tahulah, ya. Ini Ustaz, ada orang, ada orang tanya Ustaz. Okey, hmm. dia dah nikah dah Ustaz. Baik. Ini istri pertama. Ya, dah ada. Tamkin. Tamkin tu dah boleh duduk seumah. Hmm. Nak kahwin isteri kedua Ustaz, boleh tak nikah gantung? <laughs> isteri kedua. Atau istri ketiga dan seterusnya, ya, nikah gantung. Yang ni bertemu pun, dia uh, ya, di luar-luar, ya, tidak ada. Hmm. Silakan Ustaz. Baik. Hmm. Apa juga nikah namanya, nikah gantung ke nikah khitbah, nikah koboi ke apa ke saja. Nasihat saya satu saja, sila ikut peraturan. Sila ikut peraturan. Nak nikah poligami, nak buat cara macam nikah kitbah, buatlah. Ikut peraturan. Mana kena cukup rukun dia, ada saksinya, buat majlis elok-elok. Jangan menikah dalam kereta lah, nikah dekat hotel lah yang jenis duduk bilik 4-5 orang. Ha, ada benda tak kena. Pakai sindiket itu kita tak nak. Sebab nikah-nikah yang tak ikut peraturan, bukan kita cerita tidak sah. Kita cerita tentang kebajikan perempuan itu nanti. Dia tak boleh nak tuntut hak, hmm. dia tak boleh nak tuntut serata sepuncarian macam-macam. Apa juga bentuk nikah, silakanlah. Tolong ikut peraturan. Pada yang muda-muda pun begitu. Saya fahamkan ada setengah pelajar universiti dulu, yeah. dia nikah di universiti, sama dia dalam bilik. Hmm. Ha, dia pakai kontrak-kontrak main 8 semester ini. Jangan ikut peraturan ataupun nak poligami macam Ustaz Fazil sebut tadi mesti juga ikut peraturan. Silakan janji ikut peraturan. Alhamdulillah. Apa pun Ustaz, terima kasih banyak-banyak Ustaz terima sebab terima berkongsi maklumat dan ilmu kepada kami dengan uh, nikah gantung tadi. Mudah-mudahan hmm. kita semua faham dan kita permudahkan yang payah jangan sampai memberatkan sangat sehingga anak-anak hmm. muda kita terbabah dan tersasar yeah. sampai lahirnya anak-anak nikah yang anak luar nikah itu ramai di Malaysia ini. Apa pun Ustaz, terima kasih banyak-banyak hmm. dan terima kasih kepada anda semua yang menonton aku yang sudi yang kata apa menjadi peminat setia dan jangan lupa temu janji kita pada minggu hadapan ada kaitan juga dengan nikah gantung ni Betul. dah tak dapat nikah akhirnya berplesaran jadilah anak-anak anak siapa tu ha, ah, jadi okay. tajuk kita minggu depan ialah anak siapa ha, soalan hmm. ya anak siapa jadi tunggu uh, temu janji kita pada minggu hadapan dan selamat berehat di hujung minggu bersama dengan keluarga tercinta assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bersyukur kau di sini kasih di kalbu ku mengiringi dan padamu ingin ku sampaikan kau cahaya hati duduk ku palingkan diri dari cinta hingga kau hadir ubah segalanya oh inilah janjiku kepadamu. Sepanjang hidup bersamamu Kesetiaanku tulus untukmu Hingga akhir waktu Kaulah cintaku Cintaku sepanjang hidup Sekiring waktu Aku bersyukur atas hadirmu Kini dan selamanya Sang Maha Rahim Semoga Allah berkahi kita Kekasih penguat jiwaku Berdoa kau dan aku bijak Temukan kekuatan ku di sisimu Kau hadir sempurnakan seluruh hidupku Oh, inilah janjiku kepadamu Sepanjang hidup bersamamu Kesetiaanku Tulus untukmu Hingga akhir waktu Kau lah